Okay, since aku dah buka aku punya clutch plate, aku nak tukar sekali dengan aku punya oil pump standard ni. So aku akan tukarkan dengan brand daripada Umar Racing. So sebelum tu kita masukkan dulu dia ni filter ni. So make sure dia ada yang tanda ni. Yang korang nampak tanda ni. So masukkan belah atas. So ni apa yang ada dekat oil pump Umar Racing. So dia tak complete macam yang others brand, macam contoh SWR ataupun ACK Racing yang siap dengan gigi gear. So apa yang ada, dia ada super flow oil pump, axle dengan rotor gear. So yang lain-lain tu kita kena ambil daripada original part. So kita akan buka dulu. Okay, ini dia punya oil pump flow curve chat. So korang boleh nampak sendiri lah. Untuk buka pin ni, first korang boleh guna test pen dan tarikkan keluar. So make sure korang kena ada kain supaya dia tak hilang bila terbuka. So bila pin ni dah keluar, korang boleh bawa keluar kan dia punya rotor dia. Di sini korang kena buka lagi dua skru ni dengan skru 8. Okay, sini aku nak tunjuk comparison antara Umar Racing dengan standard. So korang akan perasan dia tebal dia lebih tebal dia, ke Umar Racing. So aku akan pasang balik gigi gear dan terus pasang ke motor. So ini aku tunjukkan balik cara untuk pasangkan dia. So apa yang kita perlu buat, masukkan gerigi dia dulu. Dia masukkan pin. So pin ni dia tak akan jatuh. Dia akan stick kepada situ. Then kita tutup dulu. So dia boleh pusing macam biasa. Thank you.
Okay, last level kita masukkan pin dia.